Dr. Aziz Jidin, sidang media Kementerian Pendidikan Malaysia tentang operasi pembukaan sekolah bagi kawasan ataupun negeri PKP, PKPB dan juga PKPP. Jadi bagaimana kita melihat dari aspek itu, sekolah tutup, sekolah buka, datang sekolah, duduk rumah, belajar kat sekolah, belajar kat rumah, semua ini penting. Walaupun agak kelang kabut juga kita nak faham bagaimana presentation Dr. Aziz Jidin tadi, tetapi sekurang-kurangnya ada pencerahan dan juga bagaimana pihak Kementerian Pendidikan Malaysia bersedia untuk memasuki takwim 2021 ini. Jadi di talian sekarang melalui Skype saya bersama Cheryl N. Fernando, pengarah pemimpin GSL Malaysia. Cheryl, dari taklimat yang diberikan oleh Dr. Aziz Jidin, Menteri Pendidikan sebentar tadi, kita dapat boleh bagi sedikit orang kata pun gambaran bahawa pihak Kementerian Pendidikan sudah boleh membuka sekolah-sekolah di kawasan PKP bersyarat dan juga PKP pemulihan, tetapi sekolah di kawasan PKP seperti di kita di Selangor dan juga Kuala Lumpur ini dan 5 negeri lain masih ditutup kecuali pelajar-pelajar yang menjadi calon peperiksaan besar. Jadi adakah ini satu tindakan ataupun polisi dasar yang boleh kita anggap yang terbaik yang boleh ditawarkan oleh Kementerian Pendidikan buat masa ini? Okey, saya rasa pertama sekali well done on pembukaan sekolah terutamanya di kawasan PKP, PKPD dan PKPP. Saya rasa sebelum ni kita ada blanket, right? Semua sekolah tutup. So I think this is definitely a way forward. At least kita dah buka sekolah. The second thing is pembukaan untuk pelajar SPM also is very important. Saya rasa pelajar SPM dah lama tunggu untuk balik ke sekolah dan mengalami banyak stres, banyak tekanan belajar di rumah. Tetapi bagi saya rasa persoalan yang masih belum dijawab, number one is berkenaan dengan online learning. Kalau kita lihat pelajar tingkatan 2, 3 dan 4 dan pelajar sekolah rendah, mereka tidak akan kembali ke sekolah, mereka dah lama berada out of school. So, apa strategi untuk mereka? Adakah online learning is our only strategy? And kita tahu 1.5 million students in Malaysia tak ada akses kepada data and devices. So, 1.5 million students. Kalau mereka tiada akses, jadi apa tindakan KPM untuk pelajar-pelajar ni yang tiada akses? So, I think that is still persoalan saya. Jadi bagi kawasan merah ini, PKP ini, apa concern Cheryl untuk memastikan pelajar-pelajar calon peperiksaan ini mampu datang ke sekolah? Itu yang pertama. Kita perlu galakkan mereka datang ke sekolah walau apa pun alasan yang akan diberikan oleh ibu bapa, kerana di luar sana masih ada perdebatan ini. Kenapa perlu datang ke sekolah? Itu keluhan ibu bapa yang mereka rasa tak selamat, tak rasa orang kata pun yakin bahawa sekolah boleh handle dengan kawasan yang begitu banyak kes-kes pandemik COVID-19. Jadi apa cara yang terbaik untuk memastikan calon peperiksaan ini kelas tingkatan 5 dan seumpamanya ini boleh datang ke sekolah pada 20 hari bulan? Ya, saya rasa this is where communication sangat penting. Dua, dari pihak KPM dan juga pihak sekolah kepada ibu bapa. Sekolah kena bagi garanti kepada ibu bapa yang mereka akan mengikut segala SOP, dan saya tahu sekolah-sekolah yang kami bekerja di KL, Selangor, mereka sangat ikut kepada SOP. So kalau ibu bapa ada that assurance yang anak saya pergi ke sekolah, they will follow the SOP, I think that gives them a lot of assurance yang okay, anak saya boleh ke sekolah and nothing will happen. Kedua is mungkin something that I also always talk about, system bubble. So kita bagi pelajar itu duduk dalam golongan itu sahaja, maybe 10 students to 1 teacher, dan mereka tidak dibenarkan mix dengan other batches. That could be another strategy. So dalam buat sistem bubble ini, kalaulah ada infection, senang untuk quarantine, senang untuk trace dan contact tracing for that bubble. So I think that could be one of the ways that parents rasa, okay, so it's not so bad, saya boleh hantar anak saya ke sekolah. Apa pendekatan yang fresh, yang out of the box yang boleh dilaksanakan oleh pentadbir sekolah, pihak Kementerian Pendidikan dan juga pegawai-pegawai di peringkat daerah untuk memastikan sesi takwim pertama yang kita alu-alukan ini akan berjalan lancar? Saya rasa, so this is untuk pelajar tingkatan 5, right? Yeah. Kami selalu beri advice yang sama kepada semua guru dan pentadbir kami. The first is
pelajar dah lama out of school. So the first is kita melihat kepada social dan emotional dan mental well-being of pelajar-pelajar kita. So kita selalu advise bila kita start sekolah, dalam 3 atau 4 hari kita ambil masa untuk pelajar bercerita atau bercakap tentang pengalaman mereka sepanjang MCO. Guru-guru mengambil masa untuk faham apa tekanan yang mereka lalui, understanding the pelajar sebelum terus pergi kepada exam. While exam penting, tetapi saya rasa kesihatan mental pelajar kita juga penting. Jadi saya harap sekolah-sekolah akan mengambil masa untuk fahami pelajar kita, beri ruang kepada mereka sebelum terus pergi kepada terus pergi kepada pembelajaran. Mungkin Cheryl ada cadangan bagaimana anak-anak yang mungkin tidak bersedia, yang mungkin ada rasa down, mereka tidak ada motivasi kerana mereka sudah menunggu begitu lama untuk menduduki peperiksaan SPM ini. Bagaimana measurement bagi anak-anak ini? Bagaimana profil mereka perlu dilihat dengan dekat oleh para guru? Mungkin ibu bapa, interaksi ibu bapa, pelajar dan pihak sekolah dan guru terutamanya perlu diberi penekanan yang serius dalam minggu pertama apabila mereka kembali ke sekolah? Ya, saya selalu berpegang kepada saying, it takes a village to raise a child. Jadi tugas mendidik pelajar itu bukan hanya kepada guru atau kepada sekolah tetapi semua ahli komuniti. Jadi inilah masa untuk ibu bapa bekerjasama dengan sekolah. Kalau kita tahu anak-anak kita terutamanya dalam umur 17, 18 tu mereka going through so much, banyak emosi terganggu. Jadi inilah masa untuk kita betul-betul faham perasaan mereka. Jangan push mereka sebab it's also a difficult time for them. So it takes a village to raise a child. Semua ahli dalam komuniti perlu mengambil bahagian untuk pastikan pelajar-pelajar kita tidak lagi tercicir. Okey, itu dari sudut pelajar kita. Bagi guru, Cheryl, ini juga perlu diberi penekanan. Dikatakan guru juga sepanjang PKP yang lalu, sepanjang 2020 itu mereka juga terbeban. Walaupun mereka tinggal di rumah tetapi kerja-kerja tetap berjalan. Mereka terpaksa melakukan pembelajaran dalam talian. PDP itu berterusan walaupun ada kekangan dari sudut infra, dari sudut logistik, dari sudut ataupun gadget dan juga akses itu. Jadi bagaimana juga guru ini dimotivasikan untuk kembali ke sekolah dengan semangat yang baru walaupun dalam situasi yang begitu mencabar ini. Apa pandangan Cheryl? Saya rasa firstly the best thing about Malaysia is kebanyakan guru kita memang sangat bersemangat. Mereka banyak guru yang bagi tahu saya mereka rindu anak murid mereka, tak sabar nak balik ke sekolah sebenarnya untuk jumpa mereka. Tetapi saya rasa this is the right time untuk kita invest lebih kepada training dan development of teachers. Dan apabila kita bercakap tentang training and development, bukan saja dari segi hard skills, right? Macam mana nak jalankan online teaching and learning, tetapi bagaimana juga guru boleh mengawal emosi mereka, guru boleh what are their outlets kalau mereka rasa stres, mereka rasa tertekan, sebab all of this is very new still for a lot of our teachers. So jadi kita perlukan lebih banyak investment dari segi membantu guru-guru kita, bukan saja hard skills tapi that soft skills so that they are mentally prepared. Hanya kalau guru bersedia, kalau guru happy, then they can translate energy yang sama kepada anak-anak murid mereka. So I think that investment tu sangat penting untuk guru-guru kita. Ya, dari aspek itu, bagi pandangan Cheryl, bagaimana sekolah, pihak guru dan juga ibu bapa kali ini bagi peluang kepada anak-anak kita tidak diberi tekanan. Mereka tidak diberikan pressure untuk excel semaksimal mungkin dalam peperiksaan yang akan mereka duduki. Kerana situasinya berbeza. Kekuatan anak-anak kita berbeza berbanding calon-calon pada tahun-tahun yang lalu. Mereka menghadapi peperiksaan besar ini dengan 1001 masalah. Jadi bagaimana ini juga perlu diberi perhatian supaya result oriented, academic oriented itu dapat dibalancekan ataupun diimbangkan. Bagaimana pandangan Cheryl tentang ini? Ini saya rasa crucial. But definitely, I think Malaysia kita have always been a very exam-oriented state, exam-oriented country. Jadi kita selalu berpandang kepada berapa A pelajar kita dapat, adakah mereka lulus atau tidak. Tapi saya rasa pandemik ini telah membuka mata kita bahawa lebih daripada exam, kita patut care about our mental dengan emotional well-being of students. We cannot deny ada case suicide di sekolah, ada pelajar yang mengalami depression.
Jadi more than exams, apa yang penting adalah untuk menjaga anak murid kita. Jadi saya rasa pandemik ini sebenarnya itu peluang untuk kita reimagine sistem pendidikan kita dan kita menerapkan lebih banyak lagi pendidikan dari segi holistik untuk anak-anak murid kita. So kita tahu sebenarnya you see bila ada pandemik, kita tak boleh laksanakan exam last year, terpaksa bawa ke this year and so many things happen. Jadi it shows that sistem pendidikan kita and seluruh dunia is not pandemic proof. Jadi apa yang kita perlu lakukan atau apa yang kita boleh lakukan untuk sistem yang lebih holistik. So pelajar pun tak rasa tertekan tunggu satu exam yang besar untuk tunjuk yang mereka boleh lakukan. Tapi sebenarnya they can show their talent and show their ways in so many different ways. So I hope ini akan membuka mata kita untuk think of alternative assessment, penilaian dengan cara yang berbeza instead of just satu exam yang besar. Mungkin guru yang secara langsung berkomunikasi dengan pelajar mereka, iaitu seperti guru subjek ataupun guru kelas, mungkin mereka lebih concern, mereka prihatin, mereka care kepada anak murid mereka. Tetapi tekanan KPI itu di peringkat sekolah, di peringkat ataupun guru besar, pengetua dan juga di peringkat daerah, bagaimana ini dapat diimbangkan juga? Kerana nak ataupun tidak, mereka sentiasa akan dinilai dari sudut prestasi, mengeluarkan pelajar yang akan skor ace berapa banyak. Subjek mereka yang mana mereka akan excel dan sebagainya. Jadi bagilah peluang kali ini semuanya itu diperlahankan sedikit, tetapi meneliti dari sudut mental, readiness dan juga bagaimana anak-anak ini tidak distress untuk kembali ke sekolah. Ya, saya rasa this is the time untuk reimagine. Perfect time. Kita tak boleh bazir pandemik ini dengan masih mempunyai sistem pendidikan yang sama yang berteraskan exam. Jadi saya harap after all of this is over, kita tak kembali kepada very difficult exams macam SPM and STPM and sangat memberikan banyak tekanan on that one exam saja you kena excel. Kalau you fail this one exam, maknanya it's very difficult for you to move on untuk your next stage in life. So I think that is where kita kena break that mentality, and saya tahu pihak KPM is doing that sebab kita ada penilaian berdasarkan sekolah, kita ada dari darjah 1 onwards, they have PBS and all of that. So slowly, I hope gradually kita akan shift our education system to a more modular kepada sistem yang lebih holistik. Okey, itu kawasan PKP iaitu yang red zone ini. Kita jelas mereka hanya dibenarkan kelas tingkatan 5 dan juga yang menduduki peperiksaan besar. Tetapi sekolah di kawasan lain, di kawasan PKPB dan juga PKP pemulihan, mereka dibenarkan sekolah cara bersemuka. Dan ada juga kelas-kelas yang masih diminta untuk tinggal di rumah. Jadi kalau yang tinggal di rumah ini, Cheryl, apa yang perlu kita perbaikilah? Saya rasa topik ini dah banyak kali kita bincang dan saya bersama Cheryl pun banyak kali kita minta bagaimana KPM kali ini bersedia. Tak banyak kita dapat ataupun penjelasan daripada menteri tadi berkaitan bagaimana siap siaganya KPM untuk PDP di rumah ini, terutamanya pendidikan dalam talian bagi kelas-kelas yang diminta tinggal di rumah. Pandangan Cheryl? So, saya rasa itu yang perkara yang saya pun paling concern kita, kita kena faham sistem pendidikan ini bukan saja untuk anak-anak yang ada iPad di rumah, anak-anak yang ada akses data devices. Kalau pandemik atau tidak pun mereka sudah tentu boleh berjaya sebab mereka mempunyai sistem sokongan yang kuat dari keluarga. Mereka juga ada akses kepada online learning, right? So bukan saja tunggu cikgu, mereka boleh akses the whole internet. Tetapi concern saya lebih kepada anak-anak kita yang tertinggal, yang tercicir. So mereka tidak pergi ke sekolah sudah berapa hari, 50-60 over days. Apatah lagi pelajar yang tidak boleh membaca. So katakan mereka tidak boleh membaca sekarang, next year apabila mereka join sekolah, when will they learn how to read? So I think ini tidak ada perancangan yang teliti. Apa yang kita akan lakukan dengan golongan yang vulnerable? Jadi golongan yang the lost and the least. Right? What are we doing untuk help the students? Kita tahu we have the data. 1.5 million students tak ada akses kepada data dan devices. So kita tahu PDPR bukan sesuatu yang biasa, terutamanya di Malaysia. Jadi apa plan kita untuk pelajar-pelajar yang tercicir? World Bank baru meramalkan out of school losses is up to 10 trillion globally. So we know that loss of
education loss of time for our students is also going to impact ekonomi kita. Jadi saya rasa itu yang saya harap kita dapat lagi penjelasan daripada KPM lah, supaya kita ada plan untuk pelajar-pelajar yang tercicir atau bakal tercicir disebabkan pandemik ini. Adakah sudah sampai masanya bagi KPM membuka desentralisasi bidang pendidikan ini? Maksudnya diberi autonomi kepada peringkat sekolah di peringkat daerah dan juga diberi autonomi juga untuk membawa lebih banyak pemain-pemain seperti komuniti, industri, korporat dan juga badan-badan lain NGO seperti Cheryl untuk bersama-sama menolong KPM. Kerana seolah-olah kali ini kita lihat membuka mata bahawa apabila pandemik berlaku, silo dan juga kataupun kuasa yang besar hanya bergantung di Putrajaya, tetapi sedangkan keputusan itu boleh dilakukan di peringkat sekolah ataupun di peringkat daerah. Jadi the whole government, the whole society, mengapa ia boleh dijadikan sebagai option terbaik oleh dalam bidang pendidikan di Malaysia, reimagine education kita? Betul. Saya rasa actually salah satu recommendation globally untuk menangani pandemik ini adalah untuk beri lebih empowerment kepada pemimpin sekolah. So dalam banyak survey yang kita lakukan, kita tahu yang pemimpin sekolah, pentadbir sekolah, mereka tahu banyak tentang demografik sekolah. Mereka tahu pelajar mana yang tercicir, mereka tahu pelajar mana yang tak boleh membaca, mereka tahu guru mereka, mereka tahu kapasiti mereka. Jadi di banyak negara apa yang mereka lakukan adalah mereka memberi prerogatif penuh, mereka beri empowerment penuh kepada pemimpin sekolah untuk decide apa yang terbaik untuk sekolah mereka. So katakan sekolah A bercadang, okey, exam classes akan masuk dan juga saya akan buka computer lab untuk pelajar-pelajar saya yang paling tercicir. Jadi itu dalam bidang kuasa pentadbir sekolah. Dan saya rasa itu adalah satu idea yang sangat interesting, something that we can totally explore in Malaysia. The other that, like you said, is kerjasama antara NGO and KPM. Like I said just now, tugas mendidik dalam negara ini bukan saja in sekolah, in guru, in KPM, but it's everyone, it's the masyarakat tugas to mendidik. So I hope KPM will and KPM pun sebenarnya banyak menjalankan kerjasama sebegini. Saya harap dalam masa pandemik ini kita gabung semua idea-idea yang kita ada supaya we really accelerate untuk anak-anak kita. Okey sekali Cheryl. Apakah cadangan Cheryl untuk memastikan ibu bapa kita, komuniti kita tidak hilang harap, lose hope kepada sistem pendidikan? Kerana ini juga cabaran juga. Ramai di kalangan rakan-rakan saya dah membuat keputusan ambil anak mereka keluar dari sekolah, buat homeschooling ataupun pergi ke peringkat sekolah swasta. Tetapi itu tidak menjaminkan apa-apa kalau ia tidak diberikan perhatian ataupun ada pelan tindakan yang tertentu. Jadi mengapa ini penting juga diberi perhatian oleh Kementerian Pendidikan, pihak kerajaan supaya kita yakin sistem sekolah kita robust, sustainable dan boleh menjamin masa depan anak kita. Okay. Salah satu agenda dalam Blueprint Malaysia Blueprint Pendidikan Malaysia adalah untuk menjadikan national schools a school of choice. Jadi saya harap KPM, I know now it's a sangat busy time sebab mereka melihat SOP all this pandemic, tetapi kita revisit balik blueprint kita yang di mana tertaksud di sana yang we want to make national schools a school of choice, and kita kembalikan the trust yang parents ada di luar sana kepada sekolah nasional. So I think the best way is kalau kita clearly lay out strategi kita ke hadapan. Jadi KPM sekarang ni I think this is very good. Mereka dah open schools in PKP and PKPB dan kita tak benarkan pelajar form 5 masuk kembali ke sekolah. Jadi selepas ini the next stage is untuk plan-plan yang berlainan yang berkaitan dengan online learning, plan alternative assessment. Baru ibu bapa di luar sana ataupun rakyat Malaysia akan melihat sistem pendidikan kita as a robust, competitive, selari dengan sekolah-sekolah swasta lain. So I think that mengembalikan that trust kepada sekolah nasional is sangat penting. Satu agenda yang sepatutnya very penting untuk KPM sekarang ni.